Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, hari ini Ustaz akan sambung perkongsian hukum tajwid iaitu qalqalah. Maksud qalqalah dari segi bahasa ialah lantunan atau getaran. Dari segi istilah, apabila huruf-huruf qalqalah bertanda sukun, maka hendaklah dibaca dengan lantunan. Seterusnya, huruf qalqalah ada lima, iaitu yang pertama, ba, yang kedua, ja, yang ketiga, dal, yang keempat, qaf, dan yang kelima, ta. Ba, ju, da, ko, ta. Ataupun, baju dah kotor. Seterusnya, jenis qalqalah terbahagi kepada tiga. Yang pertama, qalqalah sughra. Yang kedua, qalqalah kubra. Dan yang ketiga, qalqalah akbar. Jom kita tengok contoh jenis qalqalah. Qalqalah yang pertama ialah qalqalah sughra. Pengertiannya, lantunan yang paling rendah bertanda sukun asli di pertengahan atau di hujung perkataan yang bersambung bacaan. Tanda, huruf qalqalah sukun terdapat di pertengahan kalimah. Contoh ayat untuk sambung bacaan, وَلَقَدْ بَعَثْنَا. Untuk pertengahan kalimah, وَالَّذِينَ مِنْ قَبَلِكُمْ. Seterusnya, jenis qalqalah yang kedua ialah qalqalah kubra. Pengertiannya, berlaku pada huruf-huruf qalqalah yang tidak bertanda sabdu, iaitu tasydid, dan berada di akhir perkataan ketika ingin berhenti. Tandanya, waqaf pada huruf qalqalah yang tidak bersabdu. Contoh ayat, وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Contoh yang kedua, وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ. Seterusnya, jenis qalqalah yang ketiga ialah qalqalah akbar. Pengertiannya, berlaku pada huruf-huruf qalqalah yang bertanda sabdu, iaitu tasydid, ketika ingin berhenti. Tandanya, waqaf pada huruf qalqalah yang bertasydid. Contoh ayat yang pertama, قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ. Contoh yang kedua, تَبَّتْ يَدَا أَبِي لَهَبٍ وَتَبَّ. Alhamdulillah, selesai sudah perkongsian hukum tajwid untuk episod kali ini, iaitu qalqalah. InsyaAllah kita bertemu lagi di episod yang akan datang. Semoga bermanfaat. Pandai tajwid, InsyaAllah pandai ngaji. Ma'assalamah. Bye. Assalamualaikum.